Berkata wali Allah yang bernama Abu Yazid Al-Bustami. Syukur ya ada ulama yang himpun kitab-kitab ini, jadi kita tahu wali-wali punya kisah al-ahwal. Imam Ghazali mengatakan kita perlu ada idola dalam hidup kita. Contoh, kita baca kitab teori, nanti kita rasa ini zaman dulu, ini susah, ini orang boleh buat, tapi perkaranya tak praktikal. Kalau kita betul, tapi apabila disebutkan contoh, kita jadi cinta pada itu contoh. Nah, kita jadi cinta pada itu contoh, dan kita tengok maknanya ada orang yang boleh buat. Dia pun hamba Allah, dia pun melalui, dia pun kenapa pula pemikiran dia boleh begitu, aku pula nak ikut pemikiran dia. Jadi kita perlu ada idola-idola, kata Imam Ghazali. Tapi Imam Ghazali kata 900 tahun dulu tau, Imam Ghazali kata manalah nak jadikan orang idola kita pada zaman sekarang ini. Zaman dia bilang susah nak cari orang ni idola. Ada tak ada daripada mereka yang sudah meninggal dunia. Baca kisah mereka, baca riwayat mereka, khususnya orang-orang perempuan di kalangan orang-orang salihat, supaya kita ikut. Kalau dah orang perempuan boleh begini, kita laki-laki malu kalau tak dapat begini ya. Dan satu perkara lagi, syukur kita pada Allah Ta'ala, kita belajar, kita ikut guru kita, bahawasanya kita punya sanad bersambung-sambung. Apabila sebut Imam Ghazali, sebut Imam Abu Yazid Al-Bustami, ini semua tu adalah moyang-moyang kita dari sudut sanad, moyang kita dari sudut nasab. Kadang kita tak kenal, kita bin bapak kita, bin atuk kita, bin moyang kita, dah kita tak tahu. Banyak-banyak kita tahu 3-4 ke atas, dah setakat itu. Pusakanya pun kita tak ada. Ada siapa dapat pusaka moyang dia? Satu lai sapu tangan ke, satu lai apa ke, jaranglah orang dapat. Kalau ada sebilah keris pun berebut sepupu-sepupu umpamanya ya. Yang ada tak nak rebut, bahkan tak nak ambil pun. Kau ambil lah, yang ada sampai begitu ya. Tetapi kalau kita tengok ini semua, masya-Allah, moyang kita 300 tahun dulu, moyang kita 400 tahun dulu, semua moyang. Manusia ni ada dua untayan nasab, untayan sanad. Untayan nasab, untayan sanad. Untayan nasab itulah bapa kita yang melahirkan kita ke dunia, menyelamatkan kita di dunia. Untayan sanad itulah yang membawa kita ke akhirat dan menyelamatkan kita ke akhirat. Untayan nasab daripada bapa kita sambung sampai Nabi Adam AS. Untayan sanad sambung sampai Rasulullah SAW ya. Semua tu moyang-moyang kita, ya. Kita tengok nama-nama itu moyang, dan pusakanya masih ada. Ini semua kita ni pusaka dia. Jadi kalau kita orang tanya kau bagaimana, tadi pagi ada pembahagian pusaka moyang aku. Moyang 800 tahun punya moyang. Ada sampai sekarang, ada pusaka ilmu dia. Sebanyak sedikit hari-hari kita dapat pusaka ilmu daripada moyang-moyang kita ya. Baik. Berkata wali Allah Ta'ala yang bernama Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah Ta'ala, lalu aku pada menanyakan 3 masalah kepada 4,440 mimbar, maka tiada aku dapat jawabnya. Maka haran diriku. Kemudian maka aku masuk kepada Kaabah, maka aku jabat akan pintunya. Maka aku berkata, hai Tuhanku, apa suatu selamat agama? Dia tanya sampai berapa banyak mimbar, puluh ribu mimbar. Iaitu tanya orang-orang alim, orang-orang khatib-khatib dari mimbar, apa selamat dalam agama, apa selamat agama. Tak dapat jawapan yang memuaskan. Sampai Kaabah dia minta kepada Allah Ta'ala sendiri. Maka menyuruh oleh yang menyuruh, hai Abu Yazid, selamat agama dalam memeliharakan kesempurnaan janji Tuhanmu. Nak selamat agama, sempurnakan janji dengan Tuhanmu. Janji tiada Tuhan melainkan Allah. Janji akan ibadat pada Allah. Janji nak bertemu dengan Allah pada hari perjanjian nanti. Maka aku bertanya, hai Tuhanku, apa pada suatu selamat iman? Maka menyeru oleh yang menyeru, hai Abu Yazid. Ni jangan kita bilang dia dengar suara bercakap, Tuhan cakap dengan dia begitu ya. Maknanya hati dia ada warid. Warid ni apa? Orang-orang salih ni kita kena tahu ya. Jangan kita dengar begini, kita ada dengar suara bergema, wahai Abu Yazid. Allah tak ada suara. Allah tak ada suara ya. Allah tak ada suara. Allah mendengar dia punya seruan, dan Allah Ta'ala letak ilham dalam hati. Itu namanya warid. Invalid, di-download oleh Allah Ta'ala, diturunkan oleh Allah Ta'ala, dia dapat faham, dapat terbuka. Itu namanya futuh. Dibukakan hatinya, dibuka fahamannya, warid, turun, dapat ilham, dapat pemahaman. Allah berbicara dengan hambanya, dan Allah bicara dengan hambanya, diberikan kita faham, diberikan kita tahu
Ya Allah, aku ada masalah begini-begini, doa. Tiba-tiba kita ternampak satu masalah, kita cara penyelesaiannya. Itu dari Allah tu. Itu dari Allah. Allah bukakan bagi aku jalan. Allah berikan aku pengetahuan. Semua tu ya. Jadi bukan bermakna dia dengar suara ya. Ini dia dapat ilham dalam hatinya ya. Orang-orang wali Allah ni senantiasa in contact dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka menyeru oleh yang menyuruh, hai Abu Yazid, bermula selamat iman itu di dalam memeliharakan lisan daripada dosa dan daripada mengumpat-ngumpat dan daripada berkata yang sia-sia, yang tiada faedah kepada akhirat. Nak selamat iman, kena jangan mulut, jangan cakap bukan-bukan. Jangan suka duduk simbang-simbang sampai lewat malam. Semua tu tak bagus ya. Tak selamat imannya ya. Baik. Maka aku berkata, hai Tuhanku, pada apa suatu selamat roh dan badan? Maka menyeru oleh yang menyeru, hai Abu Yazid, bermula selamat roh dan badan itu di dalam meninggalkan segala keinginan dunia dan segala lazatnya. Meninggalkan segala keinginan dunia dan lazatnya ya. Meninggalkan itu selamat roh dan jasad ya. Buat yang lawan hawa nafsu. Apa hawa nafsu hendak? Tak nak. Apa yang hawa nafsu tak nak, biarkan. Contoh apa ya? Contohnya pagi ini, hujan lebat dah 2 hari tak stop. Kita cemas-cemas tengok air dah mula tinggi. Umpamanya pagi ini, laron banyak. Laron ni apa? Orang lagi panggil apa? Kelkatu ya. Laron banyak. Kalau nak selamat hati dan badan, kadang-kadang jangan ikut hawa nafsu, nak rehat-rehat. Satu lagi, nak selamatkan roh dan badan, kadang-kadang didatangkan payah oleh Allah Ta'ala, jangan tolak. Didatangkan apa, badan kita nak cari rehat, nak cari tidur, nak cari selimut, tidak. Nak cari pagi-pagi ni minum kopi panas, makan jemput-jemput begitu saja pun tidak. Jangan dilayankan hawa nafsu. Dilawankan hawa nafsu. Satu lagi, kalau datangkan sedikit payah oleh Allah Ta'ala bagi kita, sebelum kita nak tindak apa-apa, tengok hatinya macam mana, risaunya macam mana, takutnya macam mana, gelisahnya macam mana, tenangnya macam mana, terimanya macam mana, puji Allahnya macam mana ya? Dan tak terganggu dengan ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Banyak laron, banyaklah. Tak apa dia nak tumpang datang sekali-sekali, biarlah. Sikit tak terganggu sama kita. Dia terbang, biarlah. Kita terganggu, kita tepis sajalah, kebas saja begitu saja ya. Laron, matikan lampu, buka tingkap, tutup pintu, tutup begini. Alah, tak payahlah, nanti dia tak adalah, dia dah terbang dah. Dia tumpang sekejap aja dekat kita. Jangan sampai sikit aja buat kita terganggu. Contoh ya, hujan lebat, cemas macam mana. Tengok saja air kat parit dah tinggi, cakap dengan ya Allah, Kau Maha Suci ya Allah, Kau Maha Bijak ya Allah, Kau Maha Pengasih, Kau Maha Penyayang ya Allah, Kau Maha mengatur segala urusan hamba-hambamu ya Allah, Kau Maha Pengasih, Maha Penyayang, Kau Maha Mulia, Kau Maha Agung. Dah. Tak payah sebut air ke banjir ke pun tak payah sebutlah. Allah Ta'ala tahulah apa maksud hati kita, dan tugas kita hanya puji Allah atas segala apa yang dilakukannya. Maha bijaksana, ada segala sebab dilakukannya semua itu ya. Puji dia, tengok dia saja dan tenangkan hati kita. Serahkan perkara kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lapangkan dada kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu kalau hujan lebat sangat kita takut, doanya apa? Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, biarlah sekitaran kami, bukan di atas kami ya. Itu pun tak minta reda, tak minta pindah, tak minta apa semua ya. Serahkan kepada Allah Ta'ala. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Maha bijaksana Allah Ta'ala mengatur segala urusan hamba-Nya. Segala setitik hujan semua hak dia. Setiap bumi adalah hak dia. Setiap parit adalah hak dia. Setiap manusia adalah hak dia. Apa dia nak bikin dengan kebijaksanaan dia. Baik. Imam Abu Yazid Al-Bustami ni wali Allah. Ada satu orang budak belajar dengan gurunya. Satu bab sampailah ilmu tasawuf. Gurunya ahli sufi, hidupnya zuhud, tinggal di tepi laut. Rumahnya pondok saja. Kerjanya tangkap ikan. Gurunya ni
Asal pagi tangkap ikan, nanti dah tangkap ikan mengajar muridnya. Kalau dah cukup, sudahlah. Kalau tak cukup, nanti tahan dia, berhenti mengajar dulu, nanti turun lagi, tangkap lagi. Dah, begitu. Dan muridnya tu dah khatam banyak belajar dengan dia, sampai tiba waktu dia nak hantar, kau pergi pada sahabat aku, Abu Yazid Al-Bustami di negeri Baghdad. Belajar dengan dia, ahli sufi yang tinggi. Marhaba, dia berangkat. Sampai ke negeri Baghdad, kali dia tengok dia ingatkan sebab yang dibiasa kat kampung nelayan. Dia tengok negeri Baghdad, rumahnya besar-besar, gedong-gedong. Oh, tempat ini aku nak belajar. Curut hati ni. Kemudian dinampak satu bidang kebun anggur. Orang-orang salih ni tak minat kebun anggur tu. Sebab kebun anggur ini yang buat jadi tarikannya apa tahu? Dia dipajak oleh orang-orang buat wine. Negeri Turki tu berapa banyak ladang-ladang anggur dipajakkan dengan orang-orang buat wine di Europe. Allah. Maka kalau setakat jual anggur di pasar, kadang laku, kadang tak laku, dan harga pun berapa saja kan. Tapi kalau dipajakkan orang buat wine, confirm laku, dan harganya tetap dan tinggi pulanya, ya. Jadi ladang anggur ni diseram-seram oleh orang-orang saleh, ya, tak begitu minat sangat. Kita tengok, loh, kok ada ladang anggur besarnya, ladang anggur pulanya tu. Nampak ada orang tengah bekerja. Pemuda ni pun tanya, "Wahai saudara, ini kebun tuan?" "Bukan, saya bekerja saja, tukang kebun. Ini kebun ni punya ni, yang punyalah Abu Yazid." "Abu Yazid? Loh, kok ada kebun anggur?" Abu Yazid lain lah. Bukan Abu Zaki, ya. Abu Yazid dia. Oh, Abu Yazid lain lah. Abu Yazid lain lah agaknya. Tak apalah, di jalan. Kali nampak lagi satu bidang ladang anggur. Besar juga lagi. Ladang anggur, kok banyak ladang anggur ya di Baghdad. Dia kok kota kayak gini suruh aku duduk, ya. Maka dia tanya, "Tuan, ini tuan, ladang tuan punya?" "Bukan, saya kerja. Yang punya ialah Abu Yazid." "Oh, kok Abu Yazid lagi?" "Abu Yazid seng dia." Terus takut ni, iki Abu Yazid, iki Abu Yazid. "Abu Yazid siapa ya?" "Abu Yazid yang satu-satunya di kota Baghdad ni, Imam Abu Yazid Al-Bustami." "Oh, betul lah dia punya. Kok ada ladang kaya raya, ladangnya pula yang anggur pulanya." Seram budak ni macam mana. "Boleh tuan tunjukkan saya rumahnya?" "Rumahnya nun di sana." Pergi tengok, rupanya ladang anggurnya yang dia nampak dua bidang. Rupanya rumahnya apa tahu? Gedung sebesar-besarnya, bersusun tingkat. Lagi budak ni terperanjat. Loh, kok begini ulama sufi? Apa dia dah berubah? Apa dia apa semua? Ya? Guru aku dulu setakat nelayan, tinggalnya pondok. Sekarang nak suruh aku belajar, upgrade, kok belajar dengan orang banyak dunia. Kan tak bagus kan? Macam mana? Dia ketuk pintu, sekali buka, ranjat dia dengan bajunya lawa. Rupanya orang gajinya saja. Belum lagi Abu Yazidnya. Ya Allah. Jemput masuk, dikasih tahu begini-begini, tunggu. Rupanya walaupun rumahnya besar, ada jaga pintu pakai uniform, butlernya, Abu Yazidnya turun dengan baju dari atas pulaknya macam king. Tengok Allah. Budak ni sudah berkata-kata dalam hatinya. Imam Abu Yazid ni tahu. Ya. "Wahai anak muda, kamu dari siapa ni? Datang dari mana?" "Saya fulan-fulan, anak murid tuan guru fulan-fulan. Datang nak tuan guru saya datang untuk saya berguru dengan tuan." "Oh, boleh. Begini, ya. Apa khabar dia sekarang?" "Baik, alhamdulillah." "Buat apa? Masih tangkap ikan lagi?" "Masih." Dia tangkap ikan, dia mengajar kami. Kalau tak cukup, dia turun lagi. Sampai 2 kali turun ke laut satu hari. Keduniaan. Allah. Dia bilang keduniaan. Terus budak ni tercengang. Dia setakat turun laut. Kau dah bilang keduniaan, kau dengan kebun minyak, dengan rumah besar gini. Apa cerita, ya? Maka Abu Yazid faham budak ni tengok ni wali-wali Allah diuji oleh Allah Taala macam-macam, ya. Budak ni berkata dalam hati, wali Allah ni faham. Wahai anak muda, ada apa dalam hatimu boleh luahkan. Kita kalau dengan wali-wali, apa yang kita ada suuzan dengan hati, cakap. Jangan simpan. Konon-konon jaga adab. Tetapi hati kita suuzan, kutuk, tak boleh. Dia tahu tak bagus, itu cakap, tak apa. Dia boleh, wali-wali dia boleh jelaskan, ya. "Hai tuan,
Tuan mengatakan tuan guru saya setakat pergi laut saja, nak nelayan, naik sampan, tangkap ikan. Tuan dah bilang keduniaan. Tadi saya nampak ladang anggur, kebun anggur 2 bidang. Rumah tuan begini besar, ada khadam, tuan tinggal dari atas dengan baju gaya gini. Apa gini tuan, kalau tak keduniaan, apa ceritanya? Dia bilang cerita begini. Dia bilang, wahai anakku, ketahuilah, segala harta yang kau nampak, ladang kebun anggur aku tadi, 2 bidang, rumah yang besar ni, sebetulnya wahai anakku, lagi banyak lagi yang kau belum nampak lagi. Lagi banyak lagi harta aku, lagi banyak lagi yang kau belum nampak lagi. Lagi tercengang budak ini ya. Namun segala ini semua hanya setakat dalam tangan aku sikit tak dalam hati aku. Kalau lenyaplah. Dan semua ini aku pakai untuk agama. Kata orang miskin dengan takdir Allah, orang kaya pun dengan takdir Allah. Bukan dia cari harta cari dia. Dia disok harta oleh Allah Ta'ala. Senantiasa dijogi oleh Allah Ta'ala. Disok dia apa? Dituang, dijogi, ditambah. Sendiri jadi. Tapi hatinya tak begitu ya. Jadi harta sedikit tidak dalam hatiku, bahkan dalam tanganku. Tapi sayang gurumu, harta tak dalam tangannya tapi dalam hatinya. Tak cukup, ikan tak cukup. Lepas tu dia turun lagi. Wahai anakku, jadi hari ini pelajaran pertama kita dalam bidang tasawuf. Begitu ya. Jadi lalu orang bilang, harta biar dalam tangan, jangan dalam hati. Pembohong. Dia belum dalam tangan, kau dah ingat dia setengah mati. Boleh dia dalam tangan tak dalam hati. Orang yang harta dalam tangan tak dalam hati, dia tak pernah singgah dalam hati dia. Tak ada kisah dia kaya ke miskin, tak pernah target, tak pernah ingat, tak pernah idam. Allah datangkan, dia pakai. Allah datangkan, dia pakai. Allah datangkan, dia pakai. Pulaknya ada keperluan untuk dia ada harta. Umpamanya, banyak orang datang rumahnya, dia besarkan rumah. Umpamanya lah. Banyak orang datang, maka dia kasih jamuan. Banyak ada orang susah, dia kasih duit. Keperluannya ada pulaknya. Sebab itu, dan keperluannya ada dan biayanya Allah Ta'ala supply. Jadi nampak macam dia mewah, padahal hatinya kalau tak ada pun dia tidak heran. Begitu ya. Begitu. Ini Imam Abu Yazid Al-Bustami. Ada ladang anggur 2 ekar. Semalam kita bincang ya, Rasulullah, Siti Aisyah. Agak-agak Rasulullah kan pemurahkan. Agak-agak Rasulullah kalau beri sahabat-sahabat apa ya? Gandum, tamar, ya. Sekali Rasulullah kasih 100 ekor onta. 100 ekor onta semalam kita taksirkan berapa juta? Apa ngerti? 100 ekor onta berapa juta semalam? 100 ekor onta 1.2 million. 1.2 million RM. Onta ya onta harganya. Rasulullah kasih 100 ekor onta. Satu onta lebih kurang taruhlah 12,000 duit kita. Taruhlah 12,000 lah ya. Taruhlah. Mungkin lebih lagi ya. Sama ada. Saya biasa bikin dam. 12,000 ke 15,000. Taruhlah 15,000 lah. 100 ekor, 100 onta 15,000 duit kita. 15 kali 100 berapa? 1,5 juta. 1,5 juta. Rasulullah sekali bagi 1,5 juta millionaire tu. 90,000 dinar, 90,000 dirham. Sekali kasih 2.2 million. 1.98 million. Rasulullah sekali kasih, bukan kecil-kecil tau. Kali kasih gitu, dan bukan sekali, kerap kali datang kasih. Jangan kita sangka, wahai orang-orang yang kaya-kaya, Rasulullah miskin, Rasulullah tak tahu duit, tak tahu dunia. Rasulullah punya derma, kau tak pernah ada duit dalam tangan itu banyak pun Rasulullah keluarkan. Kita tak pernah peroleh duit begitu pun, itu yang Rasulullah keluarkan. Banyak tahu. Rasulullah sekali kasih 2.2 million, 1.98 million. Dirhamnya sama dari zaman dulu sampai sekarang. Dirham wang perak, nilainya sama. Dinar wang emas dia sama. Sekian. Siti Aisyah sekali kasih 1.98 million. Allah, semua begitu. Million tau. Million. Bajunya bertampal. Sikit tak dunia. Cuma beri untuk sahabat, beri untuk umat, beri untuk umat. Allah. Rasulullah kasih bukan sikit tau. Begitu banyak tau. Begitu banyak. Ada pada Nabi. Allah berikan kepada Nabi. Sekian banyak. Sampai lepas.
Rasulullah. Yang kau ingat Rasulullah tu sengkit. Tak ada duit punya orang. Miskin punya orang. Subhanallah, Allah berikan Nabi banyak dan Nabi keluarkan banyak. Sekali keluar 2.2 million. Sekali keluar 1.98 million. Sekali keluar 1.2 million. Begitu ya, Nabi dan ahli keluarga Nabi kalau keluarkan begitu, senantiasa banyak. Allah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam begitu ya, handal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya. Begitu tengok ada contohnya orang-orang kaya tetapi harta hanya dalam tangan dia, tidak dalam hati dia ya. Berkata Ibrahim Adham rahimahullah taala, berpagi-pagi aku kebanyakan rijalullah, yakni segala lelaki Allah, yakni segala awliya Allah pada Bukit Lubnan. Jabal Lubnan ini adalah tempat himpun wali-wali. Jabal Lubnan sampai sekarang. Mereka duduk darwish, ibadat pada Allah Ta'ala saja, khalwat. Jabal Lubnan ni tempat himpun wali-wali. Jabal Lubnan tempat himpun pada wali-wali. Tapi negerinya ada banyak ujian. Jabal Lubnan tempat wali-wali. Kota Lubnan pulanya pernah jadi kota tempat gay. Pasal orangnya lawa-lawa. Dia suka dia. Ulama basmi. Ulama-ulama basmi. Ada halakah, kuliah. Semuanya muda-muda, lawa-lawa belaka. Dia minat dia. Di Lubnan. Itu ujiannya. Ulama basmi benteras, ada asal ada halakah gitu, tokshinya bersurai. Jadi kalau ada dalam kelas, dalam grup halakah semua handsome belaka, itu tak bagus. Nasib baik kita semua tak handsome. Jadi bolehlah juga begitu ya. Allah. Itu Lubnan dia, tempat wali-wali, tetapi di samping situ ada ujian ya. Jabal Lubnan tempat wali-wali, kota Lubnan tempat ujian ya. Cantik tempatnya. Negeri Lubnan, Syria cantik sekali ya. Di Jabal Lubnan, maka adalah mereka itu berpesan akan daku, apabila engkau kembali kepada segala anak dunia dan ajarkan olehmu akan mereka itu semua hanya dengan 4 perkara. Kembali kepada anak dunia, ini rijalullah, pada wali-wali Allah, lelaki-lelaki Allah, kesatria Allah dalam bidang rohani. Kalau balik kepada anak dunia, iaitu berapa? Orang ramailah. Pesankan 4 perkara. Pertama, barang siapa banyak makan, nescaya tiada mendapat ia akan lazat bagi berbuat ibadat. Banyak makan, tak dapat lazat ibadat. Mereka makan satu hari satu kali. Hari berikutnya tak makan langsung, minum air saja. Besoknya makan pun satu hari satu kali. Punya cara begitu ya. Kalau di Hadramaut, 1 talam 4 biji telur dengan sambal. Dah tu je. 7 orang budak-budak bujang makan. Tu aja makan. Hari-hari telur, ikan telur. Seminggu sekali ayam, sebulan sekali daging. Dah. Tu saja. Kalau zaman dulu masak sendiri. Nasi tak perah limau nipis, sana tak ada limau kasturi, limau nipis, taruh garam. Tu aja makan ni. Allah. Sebab kalau banyak makan tak boleh belajar, bodoh. Universiti Azhar dahulu orang kalau masuk dicatu dulu. Masuk tembam-tembam, gemuk-gemuk, tak boleh kasih belajar, bodoh. Dikasih makan sampai dekat sikit cengkung baru boleh. Kau tidak, buang-buang masa guru aku ajar kau tak dapat faham. Kecuali budak Hadramaut kalau masuk Azhar terus boleh belajar. Pasal apa? Dia catu makan makin gemuk. Pasal apa? Kat tempat dia sikit, yang dia satu tu pun dah kira lebih. Ulap begitu ya. Begitu. Dia orang punya cara makan. Jadi kalau banyak makan, tak dapat rasa lazat ibadat ya. Lepas tu bulan puasa nanti dah buka puasa, kita bilang apa? Bukanya berapa banyak? Yang nama buka puasa, tolong tuan-tuan ya, tahun ini obah ya. Kita buka puasa jangan lebih daripada biasa. Kalau biasa kita makan 1 hari 2 lauk lah, kuah lemak dengan ada sambalnya. Kalau bulan puasa 1 lauk tok. Lagi ni cakap dengan lelaki-lelaki bagus, dia boleh perintah isterinya. Kalau cakap dengan orang perempuan, kadang suaminya tak terima. Kalau orang perempuan, tengoklah apa yang suami awak selesa, awak rondinglah suami isteri ya. Laki-laki bilang, Munah tahun ini masak 1 hari 1 lauk tok.
Dan apabila cedok nasi, biasa sendok 3 sendok, kita cedok 3 sendok juga, dilongi 1 sudu. Jadilah kita nak tengok, sebab nanti kita dapat nak ibadat malam, nak baca Quran, lain rasanya. Try tahun ini try. Mula 1-2 hari, kemudian tengok, lo kok lain tarawih aku, lo kok lain duha aku. Kesan daripada kurang makan, ya, kesan daripada kurang makan, ya. Kedua, dan barang siapa membanyakkan tidur, saya tiada mendapat, dia akan berkat pada umurnya. Ya, tak berkat. Umur 60 tahun, 20 tahun kosong. Satu hari berapa jam? Senyap. Belajar pun tidak, baca pun tidak, apa pun tidak. Banyak tidur, kurang berkat. Dan barang siapa banyak menuntut ia kegemaran manusia, nescaya tiada mendapat kegemaran Allah. Asyik nak redha manusia, nanti apa kata orang, tak elok pula dipandang orang, nanti apa tak sedap pula, tak gitu. Allah Ta'ala tak redha kau. Kau dapat redha siapa? Manusia. Dah cukup kau cari redha manusia, tak dapat redha Allah, ya. Dan barang siapa membanyak, ia akan berkata-kata yang sia-sia dan mengumpat, maka tiada keluar ia daripada dunia atas agama Islam. Na'udzubillah min zalik, ya. Banyak mengumpat, itu dosa besar. Cakap benda sia-sia, sembang, bual cekikian, Allah, apa-apa cerita sampai entah malam, entah apalah dibualnya. Itu bukan syiar orang-orang alim, ya. Tak bagus. Lepas belajar ilmu, pergi makan warung-warung. Lepas itu duduk, lepas belajarnya 1 jam, sembangnya 1 jam setengah. Tak bagus. Terus balik, ya. Na'udzubillah. Ceritanya sia-sia. Kalau banyak masuk mengumpat, tu dosa besar. Melazimkan tak mati dalam agama Islam, mati dalam su'ul khatimah, kerana dia mengamalkan dosa-dosa besar setiap hari. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan dapat pedoman daripada apa yang kita baca. Mudah-mudahan Allah Ta'ala peliharakan kita menjadi hamba yang bertakwa kepadanya, zahir dan batin. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin.